Jadi pada beberapa bulan lalu, apabila jenama-jenama teknologi terkemuka seperti Apple, Samsung dan juga Xiaomi mengatakan bahawa mereka tidak lagi akan menawarkan kepala pengecas untuk peranti-peranti mereka, orang ramai membuat bising kerana mereka mengatakan bahawa kalau kita tak ada kepala pengecas ni, macam mana kita nak charge kita punya device, kan? Tetapi pada pendapat yang kurang popular saya merasakan bahawa ini adalah satu peluang emas untuk orang ramai untuk cuba mencari sesuatu alternatif kepada kepala pengecas yang biasanya kita akan biarkan sahaja pun dalam kotak dan hanya digunakan apabila kita sedar bahawa kepala pengecas yang kita sudah pun guna sebelum ni hilang ataupun rosak. Jadi baru-baru ini saya diperkenalkan kepada kepala pengecas GaN Charger ataupun gallium nitride, di mana ia adalah satu kepala pengecas yang bukan saja padat tetapi juga mampu mengecas pelbagai peranti-peranti sekaligus. Untuk saya sebagai seorang pengulas di Amanz, biasanya saya akan mengulas komputer riba. Benda yang paling saya tak suka ialah sebenarnya mengeluarkan pengecas komputer riba macam ni dan terpaksa saya nak route kabel melalui meja saya dan memasangnya pada komputer riba, dan bila saya dah habis nak pulang balik komputer riba untuk review, saya terpaksa buka balik bahagian meja saya dan mengambil pengecas ni daripada bawah meja. Jadi ada tak satu solution di mana yang saya boleh mengecas semua peranti komputer riba saya dan juga peranti mudah alih sekaligus tanpa perlu saya membuat benda-benda macam nak kena tarik kabel dan sebagainya menggunakan satu kepala pengecasan sahaja? Jadi bersama saya ialah sebuah GaN Charger, jenamanya ialah Charby, tapi saya tak nak bercakap sangat mengenai jenama ini, cuma ia adalah sebuah jenama teknologi tempatan. Tapi apa yang saya nak fokuskan ini ialah kepada kepala pengecasan yang menggunakan teknologi gallium nitride ini. Jadi apakah itu gallium nitride? Jadi gallium nitride ini adalah sebuah komponen semiconductor yang dikatakan jauh lebih efisien berbanding dengan silikon yang kita gunakan pada kepala-kepala pengecasan macam ni yang sebelum ini. Apa yang menariknya ialah dengan menggunakan gallium nitride, ia didapati bahawa pengecasan bukan saja lebih efisien tetapi juga pengaliran haba daripada bahagian plug kepada pengecas kepada peranti, ia didapati bahawa pengecasan kuasa daripada charger kepada peranti adalah jauh lebih efisien. Dan ini bermakna bahawa jika anda menggunakan charger macam ni untuk mengecas 2 atau 3 peranti sekaligus pun, ia tidak begitu panas dan anda boleh mengecas peranti-peranti anda dengan lebih cepat. Jujur saya katakan, kalau dilihat daripada bahagian luarannya, ia memang lebih kecil berbanding dengan charger-charger multi-head charger yang saya pernah lihat sebelum ni. Boleh dibawa dalam beg anda, tak ada sebarang isu. Dan juga untuk peranti Charby ni, dia hadir dengan nombor-nombor yang seperti anda lihat, dia ada pengecasan, dia boleh mengecas sehingga 65 watt. Jadi untuk satu USB-C ada 65 watt, 30 watt dan juga 15 watt. Tapi jika anda baca dia punya fine print yang mengatakan kalau anda menggunakan kesemua sekaligus, kepala pengecasan ini technically dia cukup bijak untuk melihat, okay, kita guna port USB-C, USB-C, USB-A, dia akan mengehadkan pengeluaran charge daripada setiap bahagian port ini supaya tak ada isu overcharging berlaku dan menyebabkan kepala pengecasan ini cair. Jadi gallium nitride ni secara teknikalnya, apabila saya membaca mengenainya, ia bukanlah satu teknologi yang baru. Jadi jika kita lihat, kita pergi balik ke awal tahun 2000, sekitar tahun 2000, gallium nitride ini sebenarnya sudah pun digunakan untuk teknologi-teknologi seperti pembangunan lampu LED yang kita gunakan di dalam panel paparan skrin LED. Dan juga ia digunakan dalam pembuatan, pembangunan komponen laser emitting yang digunakan di dalam pembaca Blu-ray yang memancarkan cahaya biru. Gallium nitride digunakan di dalam komponen seperti itu. Jadi seperti yang saya katakan sebelum ini, pengecas gallium nitride ini atau GaN lebih efisien dan juga membenarkan, kita lihat kepala pengecas ni memang lebih kecil. Ini adalah memang ciri-ciri gallium nitride ni, di mana ia adalah sebenarnya lebih padat berbanding dengan silikon. Jika dibandingkan dengan transistor silikon berbanding dengan sistem transistor gallium nitride, secara teknikalnya GaN ini bukan sahaja lebih efisien, ia lebih kecil dan ini membolehkan pembangun-pembangun untuk membuat kepala pengecas dan juga power bank yang lebih kecil yang juga hadir dengan jumlah pengecasan yang lebih tinggi. Jadi bagi saya sudah menggunakan pengecasan gallium nitride Charby ini, Charby Pico GaN 65W selama 2-3 hari. Sekitar penggunaan saya menggunakan kepala pengecasan ini, tak ada sebarang isu. Saya boleh menggerakkan komputer-komputer riba yang lebih kepada
productivity macam katakan Asus VivoBook dan juga MSI Prestige dan juga Acer Swift 5, tanpa masalah saya boleh mengecas menggunakan palang USB-C yang terdapat pada komputer riba, tak kisah Thunderbolt 3 ataupun Thunderbolt 4. Saya dapati bahawa pengaliran current daripada pengecas kepada laptop tak ada sebarang masalah. Biasanya kalau kita guna pengecas yang tak ikut spek, usually Windows akan bagi warning di mana oh, kepala pengecas anda tak mengalirkan kuasa cukup untuk mengecas bateri komputer riba. Tapi dengan gallium nitride charger ini, dalam sekitar pengalaman saya, saya menggunakan ia bersama-sama dengan kabel 100 watt, kabel USB-C ke USB-C 100 watt dan juga kabel pengecasan peranti yang sedia ada. So far memang tak ada masalah lah. Jadi untuk pengecas GaN charger ni, biasanya satu kepala ni buat masa ini oleh kerana teknologi ini secara teknikalnya, walaupun ia diperkenalkan pada tahun lepas, ia baru melihat peningkatan dari segi penggunaan, khususnya apabila kita lihat macam Xiaomi baru-baru ini telah mengumumkan bahawa mereka akan mengeluarkan GaN charger mereka sendiri. Walaupun itu hanya dengan satu port saja, bergantung kepada jenama apa yang anda beli, anda boleh mendapati sebuah GaN charger ini. Pada tidak salah, saya membeli pada ini pada harga RM130-140 lebih ringgit lah di Shopee ataupun Lazada. Perlu saya ingatkan juga bahawa jika anda nak the optimum experience of menggunakan sebuah GaN charger ini, ia menggunakan maximum charge ialah 65 watt, tetapi anda juga harus faham bahawa walaupun secara teknikalnya efisiensi dia ialah max pada peranti pengecasan ini, pemilihan kabel juga adalah agak penting. Jadi pada pendapat saya, jika anda ada wang untuk menambahkan kepada GaN charger ini, anda boleh mendapatkan kabel 100 watt power delivery for the best optimum experience untuk mengecas komputer riba dan juga peranti-peranti anda yang lain lah. Bagi saya, saya sendiri gunakan dengan kedua-dua ni sekali, tetapi untuk peranti-peranti lain seperti smartphone, saya menggunakan iPhone dan sebagainya, menggunakan USB kabel yang lain dengan pengecasan yang mencukupi sudah memadai. Cuma bagi saya, jika anda ingin menguasakan komputer riba anda misal katanya, lebih baik menggunakan kabel power delivery 100 watt dan dipadankan bersama-sama dengan GaN charger ini supaya anda boleh mengecas peranti-peranti anda yang lain macam tablet ataupun smartphone dan sebagainya menggunakan kabel-kabel yang sedia ada. Jadi sekian saja perkongsian ringkas saya mengenai pengecas GaN charger gallium nitride. Anda bersama saya, Nazrin, Majalah Teknologi untuk Negara.